tukar kulen. Kalau nak tukar kulen ni, radiator kena aku cuci. Plug pun kena cuci. Ini nak kena buka. Hose ni nak kena buka. Hose bawah ni pun nak kena buka pakai skru. Lepas tu, bukan radiator je kena cuci. Spare tank pun nak kena cuci. Buka sini satu. Skru size. Saya 10. Satu. Dua. Bawah tu satu. Satu. Mana ni tak? Bawah relay ni satu. Bawah relay ni satu. Satu bateri ni satu. Kat bawah bateri. Bawah bateri tu kena buka bateri. Wah, ni. Itu. Itu. Satu, dua, tiga, empat. Ini nak kena buka ke? Susah nak buat kerja. Lepas tu buka radiator cap satu. Bawah ni ada bentuk ti tu. Ke bawah. Ti ni buka dia. Pakai bayar lagi. Kita pakai okay, sepanjang macam ni pun boleh. Ini sing ikut lawan jam. Korek lagi. Buka ni skru. Masuk pipe air ni. Masuk dalam ni pipe ni. Lepas tu air keluar dekat pipe besar ni. Ini kena buka. Buka ni. Aku cuci radiator ni timbak. So air ni.
tengok water pun itu tak elok. Masuk betul-betul. Tak masuk betul. Nanti trip dia tak loose. Tak masuk betul-betul nanti loose. Nanti ataupun peraya. Sini.